Hai geng, so hari ni sis nak ajar cara nak repair earphone. Sebelah kanan boleh dengar, sebelah kiri tak boleh dengar. Ini belah kanan. Dengar kan? So ni belah kiri. Tak dengar. Belah kanan, belah kiri. Kanan kiri, kanan kiri. So kita tengok yang belah kiri. Kita buka dulu. Okey geng, wayar dah putus. Kita kena cantumkan wayar dia balik. First thing, keluarkan copper dekat wayar ni. Kita kena guna lighter. Tarik sikit guna kuku. Lepas bakar, nampak tu copper dia dah keluar dah, warna gold. Cantum balik wayar ni, kita guna soldering iron. Dah siap solder. Kita pasang balik. Okay geng, testing time. Pasang dekat phone. Play. Okay, ni belah kanan. Okay, so belah kiri. Dah repair. Sis tahulah korang pantang menyerah, tapi beli je lah baru. Berapa ringgit je geng earphone ni. Tapi siapa nak try, try je lah. Okay? Okay budak girl, itu saja. Bye.